Perbincangan untuk perdamaian adalah salah satu cara untuk mencari penyelesaian damai mengikut prinsip antarabangsa. Kerajaan Thailand telah mengadakan rundingan damai sejak 2013. Perkembangan rundingan itu telah berubah mengikut keadaan semasa dan kumpulan yang berbeza pendapat daripada kerajaan Thai. Tetapi mereka juga ada tujuan yang sama untuk menamatkan keganasan dan fokus untuk menyelesaikan pertikaian yang timbul. Kembali ke keadaan biasa dan kebahagiaan ke wilayah sepadan selatan Thai. Mengikut kemajuan terkini, kumpulan perbincangan keamanan telah menerima pakai plan tindakan bersama untuk bangunan keamanan holistik atau plan CCPP yang akan menjadi plan aktiviti yang meliputi semua aspek pelaksanaan dan akan membawa kepada perjanjian untuk keamanan apabila semua pihak bersetuju berpegang kepada 3 cara. Cara pertama, mengurangkan keganasan. Cara kedua, perundingan awam. Dan cara ketiga, mencari penyelesaian secara politik. Anak kunci untuk menjayakan JCPP adalah penyertaan setiap sektor yang penerimaan awam terhadap prinsip bersama oleh seluruh kumpulan perbincangan damai dan kumpulan perbincangan tempatan menganjurkan aktiviti dan mengembara bersama untuk mendengar cadangan daripada sektor berkaitan berkenaan perbincangan dan menyelesaikan masalah di kawasan wilayah sepadan selatan Thai daripada kedua-dua agensi keselamatan, agensi kerajaan peringkat wilayah, daerah dan kumpulan pertubuhan agama di kawasan tersebut, kumpulan masyarakat sivil dan ahli akademik menunjukkan peluang untuk semua sektor mengambil bahagian bersama dan keikhlasan kerajaan dalam mengambil keamanan di wilayah itu. ตามจริงนโยบายการพูดคุยเนี่ยเรามุ่งหมายคุยทุกกลุ่มอยู่แล้วผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่เนี่ยเราจำเป็นต้องรับฟังให้เกิดความครอบคลุมนะแล้วก็มีความรอบด้านถึงจะนำมาสู่การมีข้อสรุปที่เรียกว่าสอดคล้องกับสถานการณ์ในพื้นที่แล้วก็มีสิ่งที่เป็นจุดร่วมกันของทุกฝ่ายครับนำไปสู่การแก้ปัญหาร่วมกันแบบคือผมก็จะมีการหารือแลกเปลี่ยนความเห็นกับทางจังหวัดโดยเฉพาะมีการออนไลน์กับทางท่านในอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดนะครับเพื่อจะได้รับทราบเรื่องของตัวแผนฉบับนี้ในหลักการของแผนนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างต้องเตรียมการเรื่องไหนบ้างอย่างไรนะครับเมื่อต่อไปเมื่อแผนอนุมัติแล้วเนี่ยทุกฝ่ายจะได้มีการเตรียมพร้อมรองรับขับเคลื่อนได้อย่างถูกต้องนะครับเพราะสิ่งสำคัญคือผู้คนชุมชนในพื้นที่เนี่ยต้องมีส่วนสำคัญในการที่จะร่วมแสดงความเห็นในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับงั้นทางจังหวัดเนี่ยในส่วนที่เชื่อมโยงโดยเฉพาะฝ่ายปกครองก็น่าจะเข้ามามีบทบาทร่วมด้วยในการนำเสนอในเรื่องดังกล่าวกับให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้มีความเข้าใจและก็เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการพูดคุยครับส่วนผู้นำศาสนาก็เช่นเดียวกันครับก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ทางท่านผู้นำเนี่ยต้องขอความร่วมมือท่านครับในการไปสื่อสารกับผู้นับถือศาสนาอิสลามซึ่งก็เป็นคนส่วนใหญ่ในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยในกลไกในมัสยิดหรือในโรงเรียนปอนตาริกาที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เข้าใจถึงกระบวนการพูดคุยแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะแสดงความเห็นเพื่อหาทางออกร่วมกันนะครับ Encik Chatchai Bangchuat, Timbalan Setiausaha Agung Keselamatan Negara sebagai Ketua Jawatankuasa Perbincangan Keamanan untuk Wilayah Sepadan Selatan Thai, isu semua sektor mengambil bahagian dalam plan tindakan. Kerajaan memberi kepentingan untuk menyelesaikan masalah di wilayah sepadan Selatan Thai dengan menyokong gerakan rundingan damai di wilayah sepadan Selatan Thai untuk bergabung untuk menamatkan keganasan dan mempercepatkan pembangunan potensi ekonomi di kawasan tersebut. Ia adalah isu penting yang sektor kerajaan mesti membina keyakinan, merangsang ekonomi masyarakat berkembang dan mencipta gambaran yang baik di kawasan itu, seiringnya dengan membangunkan pendidikan di kawasan yang sesuai dengan keadaan semasa, identiti dan budaya dengan mempromosikan pendidikan agama bersama dengan pendidikan umum. Dibangunkan dari awal, bimbingan pendidikan pengajaran dan pelajaran di peringkat rendah. Pertengahan, melanjutkan pengajian tinggi, beasiswa, persediaan kerjaya, hiliran, kerjaya dan pelbagai peluang kerjaya menjadi warga masyarakat yang bersedia untuk memajukan kawasan tersebut. การพูดคุยนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่จะนำความสันติสุขมาสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้และเป็นสิ่งที่ยอมรับว่าการที่เราจะนำความสุขความเจริญความก้าวหน้านั้นมันจะไม่เกิดขึ้นได้นอกจากเราจะต้อง
อันดับแรกต้องมีการทำความเข้าใจซึ่งกันและกันในเวทีพูดคุยนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถปรับความเข้าใจแต่ละฝ่ายนั้นได้เพราะฉะนั้นการพูดคุยนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการที่เราจะสร้างความสันติสุขถ้าไม่ได้ผ่านการพูดคุยแน่นอนอาจจะไม่เกิดขึ้นได้ทุกปัญหาต้องมีการแก้ไขไม่มีการพูดคุยแล้วก็การแก้ไขด้วยใช้การพูดคุยนี้การแก้ไขที่ถูกต้องที่ดีที่สุดแล้วการเลือกเอาพูดคุยมาแก้ปัญหาก็แสดงว่าเป็นการเลือกที่ถูกต้องที่ตามหลักของศาสนาอิสลามไม่มีปัญหาที่แก้ไม่ได้ไม่มีปัญหาที่คุยกันไม่ได้ทุกปัญหาต้องคุยกัน Jika rakyat dan semua sektor ada persefahaman dan mengambil bahagian dalam pelaksanaan plan tindakan bersama untuk bangunan keamanan holistik atau plan JCPP, kumpulan pembicaraan keamanan wilayah sepadan Selatan Thai, pasti akan ada cahaya di hujung terowong yang membawa kepada pemuteraian perjanjian damai. Oleh itu, ia adalah tugas yang penting bahawa sektor kerajaan boleh berkomunikasi dan mewujudkan persefahaman dan dengar pendapat umum untuk menyelesaikan pertikaian, cari penyelesaian politik bersama, hidup bersama di bawah penerimaan berbezaan dan penghormatan sama maruah.